dalam musim COVID ni, sehari dua ni COVID dia semakin mengganas. Ini istilah yang saya ambil daripada Ulil Amri lah. Varian daripada Afrika, varian daripada India, dikatakan lebih ganas. Apa maksud penyakit COVID ni ganas? Sebab dia tak kena mangsa. Berbeza dengan penyakit jantung, penyakit kencing manis, dia tak ganas. Sebab dia kelas-kelas mangsa. Manakala COVID ni, dia tak kira. Alim ulama pun kena, doktor pun kena. Polis yang jaga keselamatan pun kena, orang awam pun kena, orang pergi masjid pun kena. Sebab tu dia tak kena mangsa, maka dia ganas. Sebab itu kita kena ikhtiar lah melarikan diri daripada COVID-19 ini. Kalau dalam satu hadis Nabi sebut, wafir minal majzum kama tafirru minal asadi. Larilah kamu daripada orang yang kena penyakit kusta, sebagaimana kamu lari daripada singa. Apa maksud? Orang kena penyakit kusta pun bahaya, kita tidak boleh mendekati dia, apatah lagi orang yang kena penyakit COVID. Jadi macam mana cara nak lari? Cara mudah di antara yang diperkenalkan oleh kerajaan pada rakyat dia ialah patuh kepada SOP. SOP ini ketika kita berada di tengah-tengah gelanggang masyarakat, termasuk dalam institusi ibadat, di masjid dan seumpamanya. Jadi saya nak tegur sikitlah sebahagian daripada jemaah-jemaah yang degil, yang bantah. Ada juga di kalangan ustaz-ustaz kita, dia duk petikai dengan ulama-ulama yang berautoriti, petikai juga frontliner yang memperkenalkan SOP ini. Saya ingat insaflah, sedarlah. Sesungguhnya frontliner ni jasa mereka cukuplah besar, siang dan malam, rehat pun tak cukup, cuti dibekukan dan seumpamanya. Demikian jugalah ustaz-ustaz yang berautoriti, yang mufti-mufti dan seumpamanya. Tak semudah itu mereka mengeluarkan fatwa. Tak semudah itu mereka mengeluarkan keputusan yang berkaitan dengan pengaitan agama dalam musim COVID ni. Iaitu penjarakan dalam dalam saf umpamanya. Pengurangan ahli-ahli jemaah di masjid. Pemakaian pelitup muka. Dan banyak lagi lah. Bukan saja-saja ulama' kita nak buat begitu. Melainkan dia adalah salah satu daripada cara untuk kita mengelak daripada jangkitan COVID-19 ni. Yang dia bukan boleh menyebabkan demam, dia boleh meragut nyawa kita. Sebab itulah berhentilah daripada duk pelekeh alim ulama' kita yang berautoriti, barisan frontliner dan seumpamanya. Ada pula yang pergi kata ni mazhab WHO semayang dengan penjarakan dan seumpamanya. Kita kena ingat, kalau kena, cuba kita tengok macam mana orang yang mati dengan sebab COVID. Macam mana pengurusan jenazah mereka. Ahli keluarga tak boleh tengok, tuan-tuan. Dia berjangkit teruk. Mereka ni bukan dimandikan, ditayamum. Kemudian pengurusan jenazah mereka, bilangan orang yang menguruskannya terhad. Kita tengok macam mana petugas-petugas kesihatan. Mereka pakai baju PPE, dengan panas, dengan rimas, dan cemas. Mereka ini melaksanakan tugas pengebumian jenazah. Teruk tak teruk? Teruk. Cuba orang yang duk cakap besar, orang duk perli duk pelekeh frontliner, kalau kena kat dia beradik dia, dia berani tak pergi urus jenazah tu? Dia tak berani, sebab COVID-19 ni jangkitannya amat bahaya sekali. Jadi saya nak serulah kepada semua yang dengar video ni, patuhlah SOP dalam musim COVID ni, sama ada dalam kehidupan kita, di pejabat, di market, di pasar, termasuklah di institusi agama, di masjid, di surau, dalam kita melaksanakan ibadat. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada penyakit yang sangat berbahaya ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala kepada kita, walaupun kita melakukan ibadat dalam musim COVID ni, tak sama dengan kita melakukan ibadat di luar musim COVID. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada kita semua.